Aku ada lagi lah sekarang. Aku ada lagi lah sekarang. Tak. Okay. Kau punya line apa? Okay. Aku selkom. Okay. Aku pakai mic jap. Letak jap. Bismillahirrahmanirrahim. Mic aku clear tak, geng? Hati-hati, bos. Baik. Clear, ya? Okay. Ah? Okay, kau follow belakang aku. Apa-apa kita sergahkan Al-Fatihah. Syaitan Najib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu Wassalamu 'Ala Asyrafil Anbiya'i Wal Mursalin Wa 'Ala Alihi Wa Sahbi Ajma'in Allahumma irfili wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira وبجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل منا صلاتنا وإيماننا ودعاءنا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب المشار وقنا عذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين كف يا عيسى يا مسراجا كل نفس زائقة الموت اوكي لا Okay, Black, awak ke depan awak cerita sejarah-sejarah tempat ni. Aduh, alamak. Suruh budak kau ambil handphone Samsung aku. Hmm? Sebab aku punya bacaan semua dalam handphone tu. Suruh dia hantar kat sini, jap kita tunggu kat luar. Ayim, suruh ambilkan Farah. Ayim, masuk Ayim. Jom. Bunyi suara kan? Aku tahu buat kalian berasa, aku tahu tempat kau. Okay, macam biasa, aku pam, kau pam. Aku pam, kau pam. Kita pergi dekat atas tu tempat pemujaan. Dia ekstrim sikit, geng. Sebab apa? Sebab nak naik tangga dia, aku kena... Ah, ni. Tangga pun dia aku ekstrim sikit. Ekstrim sikit. Nak naik tangga pun ekstrim sikit. Ha. So, agak-agak aku nak naik macam mana macam gini, geng. Sayang, nanti saya bagi ni, sayang. Eh. Nanti saya bagi handphone kat Iyam, yang... Lagi satu pesan kat viewer, kalau dalam bacaan, kalau bacaan saya, tolong perlahankan suara saya. Relax. Kita sama-sama getak ya ni. Okey geng, assalamualaikum semua geng. Jumpa lagi malam ni. Saya bersama dengan Black Sabahan. So, tunjuk sikit atas tu Black. Sampai ke atas tu yang goyang juga sebenarnya. Siapa? Wish. Ada orang berjalan lah. Tak. Ada orang berjalan lah. Yes. Ya, kita tunggu handphone sampai tu. Ada orang ya? Lagi bercerita ke sekarang? Aku tunggu telefon dulu. Tunggu telefon dulu. Tak macam ada... Ada orang kan? Ada orang. Agak. Kat ujung tu macam ada orang? Orang bunyi tapak kaki orang. Bunyi tapak kaki orang. Kamera aku boleh zoom. Mana iPhone kau? Apa yang aku tak ada? Ha? Hari tu bukan beli iPhone eh? Ah, ni. Lampu kalau boleh malapkan sikit, Black. Jangan terlampau terang sangat. Okey, apa-apa jadi terus ni ya. Terus datang lah. Okey. Jom, Black. Okey, kita explore dulu lah. Tengok ada tempat ke apa. Allah, Allah, la ilaha illallah. Masyaallah. Allah. Astagfirullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahim. MashaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت يا معشر الجن كل نفس ذائقة الموت buat kalian yang berhasil salam satu perkenalan untuk diri kalian kalau benar-benar kalian berhasil tujuh keturunan kalian turun kemari menghadap kami berdua bukan untuk satu cabaran untuk sama kalian Wahai si Ummu Sibyan, kulu nafsin zaikatul maut. Yang haram haram, yang haram haram, yang haram jasa, haram kain, yang haram jasi. Ada, kalau kau ada di atas, kau berjumpa lagi orang yang ada, kau berdepan lagi orang. Kafara buka yang fikawa kifatan kifkafua. Kaka minin kalamin kalakin takhiran karon. Kibidin takhi musyagatan khalak. Lakhil khalak. Kafa kama bil kafa kurbatuhum ya kau kaban kahna yakil kau bal falak. Kaku ya raten kah kafilu kol lakum. Ki bidan yafil kumul kaf. Allahu Akbar. Bunyi orang berjalan eh. Sini Black. Orang paling besi. Jom. Allahu Akbar. Wahai bangsa-bangsa jin yang dekat sini. Sekarang kau ada, wujudkan diri kau. Eh? Wujudkan diri kau. Allahu Akbar. Oi! Ish, nak cepat. Cepat. Hati-hati. Licin. Kau nak main macam mana lagi, setan? Ah, iblis. Nak main macam mana lagi? Inna sa'adukum bil ahdi allazi akhazahu alaikum Sulaiman an takhruju wa tarhalu min baitina. Hujan! Hari ini! Saya punya handphone terus terlock, tak boleh buka. Kenapa? Tak boleh buka handphone lah. Eh, kenapa? Tak boleh. Astagfirullahaladzim. Sebab semua bacaan semua dalam handphone saya. Ya. Ayat semua dalam handphone saya, tak boleh buka langsung lah. Tekan pun tak boleh. Astagfirullahaladzim. Aduh, hai. Tahu kenapa ni? Kenapa? Ya, macam mana ni? Tak apalah. Saya ingat, saya baca apa yang saya ingat. Baca dulu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wish. Black. Allahu Black. Itu apa dia? Cuba tengok. Ya, aku zoom eh. Ha. Aduh, tu. Oi. Fuis. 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 Wui, betul-betul saya nampak kat sini, Black. Betul-betul nampak sini. Nampak jelas tadi. Sumpah nampak. View pun nampak tadi. Betul-betul kat sini. Oh, ya dekat pintu. Tutup pintu. Hitam tu. Ya, kita zoom lah. Tak, tutup. Wish. Bunyi suara, wey. Bunyi suara. Macam bunyi suara tu. Bunyi suara. Kita pacak kamera dulu lah. Kita pacak kamera dulu. Lek. Kau jangan terlampau push awal. Penat lagi kita ni. Tak ingat orang apa ni? Bunyi suara tadi. Serius, bunyi suara. Siapa dengar suara dalam live black tadi, kan? Siapa dia dengar suara dalam live black tadi? Allah. Dengar, kan? Semua dengar, Semua dengar tak? Okay. So, kita duduk depan. Okay, geng. Kita utamakan live Roy. Aku tak apa, tak ada masalah. Penting utamakan live Roy. Bismillahirrahmanirrahim.
siapa lagi? Ini Zak. Siapa kau? Tekan. Siapa kau? Jika kau lagi nanti ini, bunuh dan setor yang terhadap kami. Hei! Siapa kau? Ya. Wih. Hei! Siapa kau? Belatas. Belatas 30 ini. Belatas 30. Ini suruh bercakap, tapi kita tak boleh. Ya, aku rasa malam ni ada hasil, Blay. Tapi aku nak naik tangga atas, aku malas tu. Tak apa, kita naik untuk Allahumma salli Allahumma salli Allahumma salli. Hai. Terus. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Aden. Aden. Hai. Hey. Hey, kau ni. Siapa tu? Ke bawah atas, Rai. Ke bawah atas, bunyi pada atas. Bunyi pada atas. Hati-hati, oi. Hati-hati. Allahu Akbar. Buat kalian yang benar-benar berhasil, bunyikan suara kalian. Hadirkan di kalian. Hadir. Hadir. Dan kau ada dekat sini, wujudkan diri kau. Okey, kau jalan dulu. Kita naik tangga Naik tangga. Oh, eh, suluh aku tak. Aku melangkah tak boleh tinggi sangat. Ha? Ah, okey. Boleh, boleh. Oh. Ah. Jom. Penat sel. Terlepak ya. Hai bangsa jin. Wahai bangsa jin. Kita duduk depan tu, Black. Kita pusing dulu sini. Allahu Akbar. Kita berpecah kejap. Pecah kejap eh. Hati-hati. Kau jangan kacau. Kau nak tunjuk. Kau tunjuk. Kau ada yang kasi. Kau ada yang kasi. Tunjuk kau betul-betul. Diam jap. Diam jap. Dengar betul-betul lah. Ah, yes. Ah, hati-hati. Assalamualaikum ya masyarakat jin. Aku tak sedap hati sebenarnya. Macam ada something wrong nak terjadi tau. Hadir. Wujud. Wujud. Tadi serius, tadi betul-betul kerusi kat belah sini. Betul-betul kerusi belah sini.
Sebab tu aku cakap apa, sebab tu kalau kamera ha? Selalu kamera kau suruh belakang aku tadi. Nampak kursi tu bergerak tadi. Tak, aku pun nampak juga. Tak ada, betul ni. Jom, kita pergi ujung. Macam ni, malam ni. Aku tak sedap, sebab tu aku cakap aku tak sedap hati ni. Aku rasa, aku kalau aku cakap ada benda nak jadi, akan tak jadi. Black, sebab tu aku malah sebut. Tak takut apa-apa jadi. Aku kalau cakap tak sedap hati, ada nak jadi, mesti jadi punya. Cakap kau punya malam ni. Muncul dia semua dia. Jom. Lagi. Takkan itu je yang kau mampu, syaitan. Iblis. Takkan itu je yang kau mampu. Umar Sebian! Kasi nampak betul-betul black eh. Black. Nampak, bagi nampak betul-betul jelas punya. Dengar. Kau dengar. Dengar. Suara ni. Suara. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, black. Sini black. Matikan lampu semua, pakai lampu handphone kau je. Kita duduk ni. Okay, pakai lampu handphone kau. Okay, masuk dulu. Matikan lampu handphone. Kau pakai flash handphone kau ya? Flash ya? Haa. Pakai flash handphone kau ya? Wah! Allah Akbar. Subhanallah. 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 Galo. Wih, ya Allah, itu aku black. Ya Allah. Wih, nampak jelas siot black. Nampak jelas wei benda tu jatuh. Allah. Allah akbar. Huh. Subhanallah. Huh. Lek. Masak sikit lag. Ini baru betul cabaran. Masa sebelum ni kau datang sini tak ada cabar macam tu. Sini sikit. Jatuh takut bawah. Tak ada, langsung tak ada. Tak nampak yang live kau, almari jatuh ni. Tak nampak. Aku nampak sikit je. Aku nampak sikit je, geng. Okay. La haula wala quwata illa billah. Allah Akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Okay, kita pacak kamera dalam ni, kita duduk dalam. Pacak kamera? Ya. Okay. Okay, korang tolong dengar betul-betul lah. Nak pakai lampu biru tak? Pakai lampu biru. Okey, macam ni. Okey, nampak clear tak, geng? Kalau pakai lampu biru macam ni, geng? Nampak clear tak? Geng, korang boleh masuk live. Nampak clear? Ha. Utamakan live, geng. Tak nampak? Okey. Clear? Okey, boss? Okey. Okey, aku nak korang dengar suara je. Aku cuba bitrasi, aku cuba tarik benda ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi min syarri ma khalaq. Apa yang kau nak sampaikan sebenarnya? Tak dengar, geng? Aku dengar suara, geng. Guys, aku dengar suara. Dengar suara, geng? Dengar, geng? Dengar. Lagi? Dengar. Cuba senyap. Senyap. Aku baca sekejap. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala tu'alayya wa atul muslimin. Apa yang pernah sampaikan kau, ya Iblis? Tanya biungku, 3 soalan. Nak tanya apa? Suruh ketua tu baca.
Siapa dia? Tiga soalan tanya dia. Apa nak tanya? Tiga soalan tanya view. Yan. Tiga soalan. Tiga soalan tanya view. Cakap. Tiga soalan tanya view. Apa lagi kau sampaikan? Aku cuba zoom. Okay. Wah, subhanallah. Bawa live kau black. Tak apa, bawa je. Okay. Lampu putih tak dapat. Lampu putih tak dapat detect. Cepat, tempat ni kecil. Okay, black, kau masuk. Okay, berzikir lah. Sama-sama kita berzikir lah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allah. Ha? Tolong eh. Baik, baik. Eh, jalan, jalan, jalan. Kaki aku pindah. Kaki aku pindah. Kaki aku pindah. Ha? Kaki aku pindah. Kaki, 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 kaki. Kaki aku pindah. Kaki aku pindah. Boleh, boleh, boleh. Bangun, bangun cepat, bangun cepat, bangun cepat. Bangun cepat. Bangun cepat, bangun cepat. Okey, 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 okey. Tolak. Aduh, hati-hati, hati-hati. Allah. Okay, sekali lagi Black. Apa-apa kita, apa-apa jadi, apa jadi relax eh, kita relax eh. Mungkin dia kenal kot, mungkin dia datang ni saja-saja ke apa, tak tahu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakal lampu putih. Bismillahirrahmanirrahim. Nak azan tak? Kita nak try azan tak? Azan. Nak tengok dia melompat ke tak melompat kan? Boleh, boleh. Azan. Jom suluh sana je, suluh. Okay, tanya view. Nak azan tak? Nak azan tak, geng? Kasi lagi, view. Nak azan lagi. Tak pasal-pasal. Banyak pula benda datang ni. Nak azan tak, geng? Okay. Eh, tak apa, tak apa. Kita biar dia tak payah azan dulu. Kita main dulu, kita pusing. Kita pusing dulu. Tempat dia besar. Lagi aku takut azan kita bagi ending dia. Sebab apa? Bila ending, kalau sekarang azan, takut semua keluar. Assalamualaikum. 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 Ya, ma'asyar jin, tenangkan diri kalian. Tenangkan diri kalian, ya ma'asyar jin. Ya, rizajin, hadir. Lagi. Okey, terus bergabung. Bacaan aku first bacaan dulu ah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. الشمس والقمر بالحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع
وعكيموا وزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله. أوكي يا. ها؟ أوكي. كوبي أنت.